yang seterusnya Islam memberikan rahmat kepada wanita yang mana wanita sebelum ini sebelum kedatangan Islam dipandang hina dipandang lekeh zaman dulu sebelum kedatangan Islam orang perempuan tak boleh bercakap dalam parlimen tak boleh bercakap dalam dalam di depan pemerintah yang besar-besar ni bahkan di zaman jahiliyah Apabila seorang meninggal dunia, suami meninggal dunia. Bila suami meninggal dunia, isteri tu dia akan jadi seperti harta warisan kepada kerabat suami. Isteri balu yang yang, yang suami dia meninggal tu akan jadi seperti harta warisan. Yang mana kerabat suami Adik beradik suami akan menentukan nasib dia. Sama ada dia ni akan dinikahi oleh kerabat suami, adik beradik suami ataupun dinikahkan dengan orang lain. Tetapi dia tak ada pilihan. Dia hanya mengikut. Sehinggalah datangnya Islam, maka Islam batalkan benda ni. Islam memberikan hak kepada Balu untuk kahwin dengan orang lain. Bukan orang lain yang menentukan hidup dia. Dia sendiri. Lepas habis edah lah. Lepas habis edah lah. Tapi hari ini Islam diserang daripada segenap pelusuk konon-kononnya Islam tidak memberikan kebebasan kepada wanita. Islam menghalang wanita daripada... ...daripada dunia, konon-kononnya lah. Tuan-tuan... ...saya nak sebut kepada tuan-tuan... ...Islam bukanlah satu agama yang bersifat diskriminasi... ...tetapi Islam meraihkan perbezaan di antara lelaki dan perempuan. Islam bukan diskriminasi perempuan. Bila Nabi kata... Uh, ...perempuan ini menjadi pemimpin dalam rumah betul ada hadis Nabi kata perempuan ni jadi pemimpin dalam rumah dia lah mandor dalam rumah kerana tabiat dia begitu kalau laki jadi uruskan rumah langsi 5 tahun 6 tahun tak tukar lagi selagi so, mana tergantung kat situ dia kata okey lah tu betul tuan hmm. asal boleh ke? laki ni pinggang plastik pun okey saya sebut masa saya nak tunang dulu lah kan. Dia orang dah buat hantaran gubah-gubah. Saya kata nak buat apa gubah ni satu hari akan buka juga. Baik bagi enam plastik terus. Beli-beli bagi terus. Kan senang. Buang masa. Itu laki punya otak. Lumayan dak dia dia gubah cantik kan. Ada hadis yang menunjukkan benda tu. Dalam hadis Bukhari kata Aisyah, "Lamma ishtaka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam

yang mana di sana ada gereja satu gereja nama dia Maria fa zakarata min husniha wa tasawir fiha maka apa ni dua orang ni sebutlah tentang cantik gereja ni dan cantik patung-patung yang ada dalam gereja ni Fasami an Nabi sallallahu alaihi wasallam inda zalika faqala ulaika idza mata fihim rajul salih banaw ala qabrihi masjidah ulaika khalqillah mereka itulah apabila matinya, Nabi bila dengar dua orang tu duk sebut, sama-sama lah, sama-sama madu, ni duk bersembang. Pasal gereja ni Nabi dengar, Nabi tengah sakit, Nabi kata itulah, mereka itulah. Apabila mati, orang salih di kalangan mereka, mereka bina masjid di atas kubur, orang salih tu. Jadikan tempat ibadat di atas kubur tu. Ula ika syiradu Kerana lama-lama Nabi tak pernah Kerana lama-lama mereka akan sembah kubur tu Mereka itulah Seburuk-buruk makhluk Allah Maknanya syahid saya nak ambilnya Isteri Nabi pun suka cerita benda yang Cantik-cantik dan menarik lah Sebab tu tuan-tuan Komunikasi tidak bersuara wanita ni Lebih pada orang lelaki Kerana tabiat tu berbeza Tuan-tuan, orang perempuan Dia takkan akan pakai baju semalam Kalau pergi kuliah Tanya orang perempuan Pergi kerja pun dia tak akan pakai baju semalam Betul tak? Betul tak macam ni, Encik? Perempuan betul tak? Eh? Ha, dia kalau pergi kampus lah Kalau UPSI kan Dia tak akan pakai baju semalam Macam mana pun dia akan cari baju baru Sebab dia kata malu Nanti orang tahu sebab kawan dia dok perhati baju dia. Komunikasi tidak bersuara. Laki tak apa seminggu pun orang tak perasan lagi. Bahkan kalau orang tanya eh baju semalam eh? Tak apa baju ni ada 5 6 lain sebenarnya sama aje saya beli. ada jawapan dia tu kan. <laughs> Laki dia tak kisah benda tu. Perbezaan tabiat. Kita pergi rumah kawan kita ziarah. Sembang Lama tak jumpa Sembang, sembang, sembang kita kita balik lah kan Kita balik eh? Masa dalam kereta nak balik tu Orang rumah kita sebut Abang Abang tak perasan kecawan Dia tu pirate <silence> Saya kata Sampai itu awak berhati <silence> Saya tengok langsir dia pun tak sama Dengan langsir tahun lepas Cih, Ingat tu Ini bukan satu Ini bukan satu kelemahan Ini satu kepelbagaian yang melengkapkan suami dan isteri. Sebab itu bila Nabi kata orang perempuan ni seperti tulang rusuk. Ada orang kata perempuan dicipta daripada tulang rusuk agak kurang tepat. Kerana hadis yang riwayat yang banyak antara riwayat disebut khuliqatil mar'atu kadila'. Perempuan tu dicipta seperti tulang rusuk, seperti maknanya bengkok. Nabi kata kalau kamu pergi kamu nak luruskan dia secara kasar dia akan patah. Kalau kamu biarkan dia dia tetap bengkok. Istausu bin nisa'i khaira. Maka pesan kepada orang perempuan yang baik-baik. Nampak? Eh? Pesan kepada orang perempuan yang baik-baik. Maknanya apa? Bukan nak hina perempuan, nak kata supaya orang lelaki terima. Keadaan orang wanita yang mana Emosi dia mendahului Logik dia Yang mana digunakan dalam Apa keadaan Anak kalau tengah-tengah malam menangis Wah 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 nangis nangis Siapa bangun dulu Mak ke bapak Bapak, bapak? kalau bapak bapak misalnya kan? Tapi yang jawab tu rasa isteri dia bangun dulu Mak akan bangun dulu, biasanya lah kalau ada ayah bangun dulu Kira tu nadir Itu ganjil lah Ganjil tidak jadi hukum umum Nadir lah hukmah lah, Itu kaedah fiqah Garib kan? Ganjil Tapi biasanya mak bangun dulu Kerana mak ni dia gunakan emosi Kesian dekat ke anak ni Tempus dia basah ke? Tukar Ayah dia guna logik Nanti dia penat dia tidur sendiri <laughs> Jadi Islam meraihkan kepelbagaian tu Maka diletakkan wanita ini Tidak perlu untuk mencari nafkah tidak wajib untuk mencari nafkah tapi kalau dia nak kerja juga ulama letakkan garis panduan cuma tak wajib bukan tanggungjawab dia lelaki yang wajib mencari nafkah maka bila lelaki wajib mencari nafkah orang perempuan ni kalau dia tak makan lapar tak ada makanan dalam rumah yang dosa siapa? suami dia ataupun ayah dia sebab itu Islam memberikan satu bahagian pusaka kepada perempuan. Dua bahagian untuk lelaki. Tapi bila kita tak faham, kita tak faham keadaan Islam, uh, sistem Islam, maka kita akan kata tak adil. Tapi sebenarnya kita katakan itu adil. Bahkan kelebihan pada perempuan. Kerana satu bahagian yang perempuan dapat, dia terus jadi milik dia dan dia simpan dalam peti besi. Suami dia tak boleh ambil, ayah dia tak boleh ambil. Suami tak boleh kata awak baru dapat pusaka pada arwah ayah kan? Satu juta kan? Bolehlah kongsi open table. No. Dia kata ini saya punya. Saya nak juga duit saya bulan ni. Suami tak boleh kata kedek lah kau ni kan? Tak boleh. Bahkan kalau dia dapat portion dia, dia dapat bahagian dia, satu bahagian sejuta tu, diri dia pun dia tak wajib tanggung. Abang, tengah hari ni mana lauk tak masak hari ni? Duit lauk. Eh awak pun kena dapat sejuta baru ni? Tak boleh, itu duit saya. Saya nak duit nafkah Suami tak boleh kata apa Diri dia pun dia tak wajib tanggung Suami yang dapat dua bahagian tu Eh lelaki yang dapat dua bahagian tu Diri dia kena tanggung Isteri dia, anak-anak dia, mak dia, ayah dia kalau masih ada Maka dua bahagian tu habis sekejap eh? Ke kita kena buat kementerian pembangunan lelaki dan masyarakat <laughs> <laughs> Rahmatnya Islam kepada orang perempuan Good.